Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil sarankan media tradisional supaya berinovasi dan berubah serta menerima pakai teknologi baharu untuk menghadapi perubahan landscape media. Seorang lelaki pekerja kuari maut selepas dihempap batu seberat kira-kira 10 tan dari ketinggian 25 meter di sebuah kawasan kuari di Simpang Pulai pada Sabtu. Menurut Ketua Polis Daerah Ipoh, Asisten Komisioner Yahya Hassan, mangsa berumur 48 tahun itu sedang menjalankan kerja-kerja pembersihan batu di dalam kawasan kuari tersebut telah tersepit dalam kokpit mesin pengorek akibat dihempap oleh batu. Presiden Joe Biden dan pemimpin Kongres dari Republican Kevin McCarthy berjaya capai persetujuan untuk menaikkan had ceiling hutang persekutuan ke $31.4 juta. Persetujuan ini menamatkan pertikaian berhubung krisis hutang itu sejak beberapa bulan yang lalu.